السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأمياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل الأقلة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Wala hawla wala quwata illa billahi al azim amma ba' Alhamdulillah, pertamanya kita rafakkan kesyukuran pada Allah SWT Pada malam ini dapat kita meneruskan uh, pengajian kita uh, Pertemuan kita pada malam ini, moga-moga dia berkati oleh Allah SWT Taala. Uh, dan Alhamdulillah kita masih lagi berada dalam bulan uh, bulan Rejab Itu pada hari ini kita dah masuk pada 30 Rejab dan insyaAllah um, malam esok kita akan masuk dalam satu sya'ban Alhamdulillah, um, ucapkan terima kasih kepada as sabunul Fadilan para asatizah tuan-tuan dan perempuan uh, yang mengikuti kuliah atas talian kita ini Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak di atas uh, penglibatan bersama-sama daripada awal hingga akhirnya insyaAllah um, kuliah pada malam ini dan tidak lupa juga kepada barisan urus setia daripada bagian uh, bahagian falak dan juga semua maklumat Jabatan Mufti Negeri Sembilan uh, yang telah menyediakan platform ini untuk kita sama-sama dapat berbincang, berdiskusi berkaitan dengan uh, Imam ilmu falak dan khusus merujuk kepada uh, buku Mukhtasat Ilmu Falak ini dan juga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, para asatizah, sahabat-sahabat yang mengikuti program kita pada malam ini insyaAllah Allah moga bermanfaat baik Alhamdulillah tuan-tuan dan perempuan sekalian um, seperti yang kita telah maklumkan bahawa insya uh, insyaAllah tuan-tuan pada malam ini pengajian kita lanjutkan berkaitan dengan uh, dengan merujuk kepada buku Mukhtasar Ilmu Falak pengenalan Ilmu Falak dan Alhamdulillah pada malam ini pada siri yang ke-6 dan pada siri yang ke-6 dan Alhamdulillah pada malam ini insyaAllah Uh, tuan-tuan, kita akan sambung semula lah perbincangan kita dalam um, perbahasan berkaitan dengan hubung kait falak dengan tamadun-tamadun dunia dan walau bagaimanapun tuan sebagai mukadimah kepada perbincangan kita pada malam ini insyaAllah moga-moga uh, ada keberkatannya uh, tuan-tuan sempena dengan bulan Rejab yang dirahmati yang berkati oleh Allah Subhanahu Taala ini yang mana peristiwa besar yang berlaku um seperti mana yang uh, kita semua tahu dan seperti mana yang biasa kita rujuk dalam perbahasan ataupun tarikh uh, yang biasa kita gunakan dalam menilai uh, tarikh hijri iaitu um pada 27 Rejab biasanya kita akan menyambut uh, peristiwa Isra wal miraj dan antara dalil yang menjadi uh, asas kepada peristiwa Isra uh, secara khususnya adalah ساكن قبل السراء الإسراء أي عبرت عموما فيلم الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي بارقنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم يا ابن ماس ما سجاء الله كان تلمحني بيت محمد صلى الله عليه وسلم بعدما علم هري. dari Masjidil Masjidil Haram di Mekah ke Masjid Al-Aqsa di Palestin yang kami berkati sekelilingnya untuk memperlihatkan kepadanya tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran kami sesungguhnya Allah jua lah yang maha mendengar lagi maha mengetahui InsyaAllah tuan-tuan dan Puan-puan Rahimahkumullah sekalian um, peristiwa Isra' wal Mi'raj ini satu peristiwa yang sangat besar yang kata Syekh Matawali Syarawi uh, satu peristiwa yang tidak pernah berlaku pada seorang pun Nabi dan juga Rasul kecuali kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah dianugerahkan satu kemuliaan iaitu boleh diangkat Allah Subhanahu taala di perjalanan daripada Masjidil Haram yang terletak di Mekah dan kemudian telah pergi ke Masjid Al-Aqsa yang berada di Palestin dan kemudian daripada Masjid Al-Aqsa Allah Taala telah mi'rajkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ke langit yang ketujuh Bahkan lepas daripada langit ketujuh itu sampai ke surah muntaha dan bagaimana perjalanan Mi'raj itu adalah satu perjalanan yang uh, sangat menakjubkan dan kemudian bagi Nabi saw turun balik ke bumi dan menceritakan peristiwa itu kepada manusia dan sampailah kepada kita umatnya pada hari ini satu peristiwa yang tidak pernah uh, berlaku pada mana-mana nabi dan juga mana-mana rasul. Uh, bagi Nabi saw naik ke langit yang ketujuh dan diperlihatkan dengan perjalanan yang sangat hebat daripada langit pertama, langit kedua, langit ketiga hinggalah langit yang ketujuh dan kemudian menemui Allah Subhanahuwataala dalam keadaan yang Allah Taala sahaja yang lebih mengetahuinya dan di situlah bagi Nabi Muhammad Sallallahu menerima uh, wahyu ataupun menerima uh, ibadah salat untuk disyariatkan kepada kita umatnya insya-Allah. Uh, dan di dalam perbahasan uh, Mi'raj ini juga tuan-tuan menjadi inspirasi kepada kita sebagai umat baginda bagi Muhammad SAW itu dalam perjalanan ke langit itu menjadi satu inspirasi kepada kita bahawa dalam penerokaan apa yang kita sebut sebagai saat angkasa dalam kita melihat bahawa langit ini sebagai salah satu daripada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu SWT yang mana terlalu banyak lagi rahsia-rahsia rahsia yang kita pun tak tahu dan apa yang Allah Ta'ala beritahu dalam Quran, dalam hadis setakat yang mana kita boleh faham setakat mana yang kita boleh gali tuan tetapi sebenarnya masih terlalu banyak rahsia-rahsia yang Allah Taala um, telah telah apa ni uh, hamparkan pada langit itu dan moga moga tuan, -tuan insya-Allah dalam pengajian kita dalam perbahasan imam falak ini moga moga Allah Taala akan memberikan kepada kita uh, membuka hikmah-hikmah dan juga pelajaran-pelajaran uh, yang insya-Allah tuan, tuan moga moga dapat berikan Kefahaman yang lebih mendalam kepada kita dan akhirnya akan menjadikan kita sebagai manusia yang lebih beriman bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala insyaallah. Baik tuan-tuan, itu sebagai satu mukadimah kita pada malam ini dan insyaallah tuan-tuan kita lanjutkan perbahasan kita dalam uh, kaji ataupun hubung kait ilmu falak dengan tamadun-tamadun dunia. Dalam kuliah lepas tuan-tuan insyaallah kita dah bahaskan uh, berkaitan dengan tamadun uh, Mesir purba dan juga masyarakat Arab ya. Um, dalam Madinah purba dan masyarakat Arab. Cuma tuan-tuan um, dalam masyarakat Arab itu saya sikitlah. Um, itu bagaimana saya melah sedikit tuan-tuan ya. Um, dalam kuliah yang lepas tuan-tuan boleh rujuk pada halaman um, muka surat 19 um, muka surat 19 tuan, -tuan ya. Uh, di mana dalam masyarakat Arab, mereka menguasai satu ilmu yang dinamakan sebagai ilmu al anwa di mana ilmu al anwa ini merujuk kepada petunjuk-petunjuk uh, uh, ataupun pergerakan bintang, pergerakan planet, pergerakan matahari dan juga bulan dan daripada um, pergerakan terbit dan juga terbenam objek-objek samawi ini, maka ketika itu orang Arab Dapat menentukan apa yang disebut sebagai jalan-jalan uh, uh, Dapat mencari ataupun menentukan musim-musim dan sebagainya Dan antara perkara yang ingin saya kongsikan pada malam ini Antaranya tentang seperti mana yang uh, disebutkan dalam uh, kitab Yang saya selalu rujuk iaitu uh, Dr. Yahya Syami uh, Dalam kitab uh, berkaitan dengan sejarah Imam Falak uh, Antara yang menjadi rujukan pada orang Arab dalam menentukan eh menentukan musim-musim contohnya disebut sebagai buruj uh, syaratan buruj syaratan syaratan ini tuan-tuan uh, ejaan dia shin ra ta alif nun nanti insya-Allah kita ada sedikit perbincangan uh, dalam halaman yang akan datang ni itu syaratan syaratan ini adalah manzilah uh, yang dilalui oleh bulan dan manzilah ini berada dalam buruj hamal buruj aries eh, buruj aries Uh, dalam um, apa ni satu um, kaedah yang digunakan oleh orang Arab uh, menyebutkan bahawa iza tala asharatan istawa zaman bila terbitnya syaratan maka ketika itu apa disebut sebagai istawa zaman I, itu um, masa siang dan juga malam itu jadi sama sama panjang uh, maknanya tuan-tuan di sini kita dapat fahamlah bahawa ketika itu uh, datangnya Musim bunga dan ketika mana musim bunga uh, siang dan juga malam sama panjang. Uh, jadi warak um, menyatakan bahawa jika tolak syaratan istilah zaman bila terbitnya syaratan maka ketika itu uh, masa pun jadi sama iaitu siang dan malam jadi sama panjang. Uh, dan syaratan ini seperti mana saya sebutkan bahawa ia berada dalam Buruj hamal. Uh, dalam Buruj hamal ni tuan-tuan seperti mana yang kita selalu belajar dalam perbahasan Imam Falak maknanya ketika mana matahari berada pada Buruj hamal maka dia ada disebut sebagai first of Aries kan. Uh, iaitu berlaku pada pertengahan bulan Mac berdua puluh dua dia kira balik lah tapi dalam lingkungan dua puluh satu, dua puluh dua dua puluh tiga bulan Mac dan ketika itulah permulaan Uh, musim bunga dan pada akhiran musim musim sejuk. Baik tuan-tuan. Itu uh, sedikit tambahan kepada apa yang kita bincangkan dalam uh, masyarakat Arab itu. Dan kemudian tuan-tuan pada malam ini kita nak lihat pula dalam masyarakat Yunani. Eh dalam masyarakat Yunani. Um, Al-Fadil uh, Dr. Yahya Syahami tuan-tuan dalam kitab yang saya tunjukkan dalam kuliah lepas itu menyatakan bahawa uh, tambang duni Yunani ni adalah salah satu tamadun yang banyak meletakkan asas-asas Uh, dalam ilmu falak ini berbanding dengan tamadun yang kita bincangkan sebelum ini seperti mana Mesir purba uh, masyarakat Arab itu sendirilah maknanya uh, meletakkan asas ni maknanya kalau kita bincang dari sudut uh, ilmu falak ni kebanyakan banyak kita dapat lihat teori-teori yang di uh, kembangkan ataupun diletakkan asasnya pada zaman tamadun Yunani ini eh? teman tamadun Yunani baik dan dalam uh, penulisan-penulisan menjebukkan baharu uh, tamadun Yunani, Yunani ini uh, berpusat di Iskandariah ataupun dikata, um, Han ni kalau kita pergi Mesir tu dia nama Alec lah eh Alexander di Alec ataupun di Iskandariah yang terletak di Mesir uh, dan zaman kegemilangannya itu adalah pada zaman disebut sebagai zaman Hellenus iaitu pada sekitar 3 sebelum Masihi hingga 5 sebelum Masihi ya eh. itu sekitar 3 sebelum Masihi hingga 5 sebelum Masihi dan ini adalah uh, zaman ataupun tamadun zaman keemasan tamadun Yunani ketika itu sehingga dapat melahirkan ramai ilmu-ilmu uh, dan termasuklah Adali Falak yang kenal dengan teori-teori yang hari ini um, bila kita bincang satu-satu bahagian ilmu dan termasuk ilmu Falak maka kita akan melalui um, zaman uh, Yunani ini dan sebab itulah tuan-tuan dalam penulisan kita uh, dalam penulisan umum dalam tamadu Yunani ini pun sebenarnya uh, umat Islam ada mengambil ilmu daripada tamadu Yunani ini. Baik. Antara contoh um ilmuwan uh, ataupun ahli falak yang terkenal di dalam taman Yunani yang hari ini kita tetap pun uh, saya rasa some, uh, sebagian besar daripada kita pernah mendengar nama beliau iaitu Pythagoras ya eh? Pythagoras yang hidup uh, dalam sekitar 580 hingga 500 sebelum Masihi uh, dan antara uh, fakta ataupun ungkapan yang yang, yang uh, menjadi uh, pegangan ataupun yang menjadi rujukan ialah bahawa, dia uh, menyatakan bahawa bumi ini adalah bulat <laughs> bumi ini adalah bulat dan tuan, tuan dalam satu tulisan yang saya baca daripada Profesor Mat Syarif Mazim seorang tokoh uh, ilmuwan kita di Malaysia ini uh, menyatakan bahawa, uh, bagaimana Peter Gores menyatakan bahawa uh, bumi ini uh, sebenarnya, um, kalau nanti kita akan bincang tentang geosentrik tapi dalam teori Peter Gores, uh, menyatakan bahawa alam ini termasuk bumi bintang dan juga planet-planet lain mengelilingi pusat alam. Uh, mengelilingi pusat alam yang mana pusat alam ini dinamakan sebagai heart. Uh, ejaan dia uh, macam tuan-tuan eja heart hati. H-E-A-R-T -E cuma tambah kat ujung H. Uh, heart. Uh, dan daripada perkataan heart inilah heart. heart. Saya mungkin salah sebut tuan. Heart. Uh, heart. Heart. Lebih kurang eh. Uh, daripada perkataan had ini lah tuan-tuan akhirnya datang perkataan earth. Uh, dibuang perkataan H itu jadi tinggal E A R T H dalam bahasa Inggeris. Uh, baik. Dan ketika itu, ketika itu um, um, bentuk bulat ini dianggap sebagai satu um, bentuk uh, semua jasad-jasad samawi ini dikatakan mestilah uh, berbentuk sfera. Uh, berbentuk sfera maknanya mesti berbentuk bulat. Eh, mesti berbentuk bulat. Kerana ketika itu Uh, mereka beranggapan bahawa bulat ni adalah satu bentuk yang sempurna uh, Satu bentuk yang sempurna Maka ketika itu um, Bumi ini yang dianggap sebagai sangat istimewa Tentulah dia juga dia um berbentuk uh, bulat kerana bulat itu adalah satu bentuk yang sangat sangat sempurna. Uh, baik. Jadi ini antara yang yang disebutkan berkaitan dengan uh, antara teori Zori lah berkaitan dengan inflat ini disebutkan oleh Peter Keras Baik. Cuma tuan-tuan eh uh, sedikit tambahanlah kepada apa yang kita nak bincang pada malam ni bukan saja berkaitan dengan ilmu falak yang tuan-tuan tetapi apa yang selalu juga saya kongsikan bersama-sama dengan uh, lail Juma'ah di masjid di surau macam saya sebutkan sebelum ni bahawa antara uh, kita nak sampai ke bahawa ilmu falak ni adalah satu ilmu yang yang bukan uh, asing dalam Islam dan dia ada taliannya dengan Nabi dan juga dengan Rasul Bila kita sebut Nabi dan juga Rasul Maka di situ juga ada pertalian dengan uh, Dengan Allah SWT Maknanya ia adalah satu ilmu yang diwahyukan oleh Allah SWT Baik Dalam buku yang ditulis oleh uh, Dr. Harudin Harun ya, Buku ini diterbitkan oleh Universiti Melayu tahun 1962 satu tajuk daripada sains Yunani kepada sains Islam uh, Satu buku yang sangat menarik Kerana apa? Saya kata menarik kerana beliau telah meng, um eh, telah meng, dan okey beliau telah meng, uh, menyalin ataupun kod apa yang telah disebutkan dalam kitab Tabaqat al-Umam ya eh, Tabaqat al-Umam satu kitab yang cukup popular uh, dalam perbahasan uh, apa ni uh, berkaitan dengan ilmu-ilmu uh, Islam menyatakan bahawa dalam zaman Yunani ketika ini tuan, tuan ada seorang yang disebut sebagai Empedokel Empedokel iaitu Um, salah seorang dari ahli falsafah Yunani, prasokratik, prasokratik, hidup di zaman Nabi Daud alaihi salam. Dan beliau mempelajari sains daripada Luqmanul Hakim di Syria. Uh, ini tuan-tuan ada dalam buku uh, yang ditulis oleh Dr. Harudin Harun dan um, penyataan ini di, disalin daripada kitab Tabaqat Al-Umam dan mengenai pitagoras yang kita sebutkan tadi disebutkan oleh Said Al-Andalusi Al Al-Andalusi Said Al-Andalusi menyatakan bahawa Pitagoras hidup selepas Empedokel para sahabat Nabi Sulaiman Ha, ini menarik tuan ya kan? maknanya kalau kita lihat di sini bahawa pertalian antara tamadun sains tamadun Yunani itu dengan para nabi dan juga para rasul itu ada taliannya ha, ada pertaliannya baik dan tuan, -tuan disebut lagi uh, tentang peribadi tentang peribadi em um, um, ahli-ahli falsafah Yunani ketika itu uh, menurut Said al-Andalusi Socrates adalah salah seorang daripada anak murid Pythagoras yang mana beliau ini katanya dari sudut cara hidupnya beliau biasanya mengelakkan diri daripada keseronokan duniawi dan terus terang menentang kebanyakan amalan orang awam Yunani khususnya dalam soal penyembahan berhala beliau menentang kezaliman pemimpin Yunani dengan menggunakan hujah yang bernas dan logik dan uh, akhirnya mereka menghasut masyarakat umum agar menjatuhkan hukuman bunuh ke atas beliau itu Socrates Uh, ini sebagai satu selingan tuan-tuan lah daripada apa yang kita kita uh, boleh kongsikan bersama tuan-tuan. Uh, cuma dalam buku ni pun antara benda yang menarik yang insyaAllah nanti saya kongsikan kemudian lah tentang uh, mimpi Khalifah Al-Ma'mum uh, yang uh, yang di, di, disebut oleh Ibn Al-Nadim dalam kitabnya Al-Fahris. Uh, ini mimpi Khalifah Al-Ma'mun Berjum, bertemu dengan seorang ahli falsafah Yunani. Ah uh, tuan-tuan ini insyaAllah kalau saya ingat tuan-tuan uh, cerita ini akan saya kongsikan dalam kuliah yang akan datang berkaitan dengan um, bagaimana dalam tamadun Islam um, mem, apa ni menguasai ilmu satu ketika dulu. Baik tuan-tuan, eh? okey kita reserve, kita reserve itu. Insyaallah baik. Kemudian tuan-tuan kalau kita lihat um, antara um, mereka yang juga berpengaruh dalam um uh, tamadun Islam ataupun dalam dunia falak ni uh, mereka daripada um, tamadun Yunani ini adalah Ptolemy uh, Ptolemy uh, yang mana ataupun Ptolemy ni disebut dalam, dalam bahasa Arab sebagai Batlumus uh, Batlumus yang mana um, beliau telah me, uh, menulis uh, sebuah buku ataupun sebuah uh, kitab Uh, ilmu falak yang antara buku yang sangat memberi pengaruh yang sangat besar tuan-tuan dalam uh, pengajian ataupun dalam perkembangan ilmu falak uh, dalam tamadun Islam itu uh, kalau saya boleh baca dia punya uh, tajuknya tuan-tuan mathematical synthesis di mathematika synthesis uh, ataupun yang telah diterjemah dalam bahasa sebagai al-majis. Eh, al-majis. Yang bermaksud yang teragung. Eh, yang teragung. Baik. Uh, tentang um, buku yang di, uh, ditulis oleh Batlumus ini ataupun Ptolmi ini tenten um saya rujuk ada dua pandangan lah di sini yang menterjemah buku ini uh, ada yang mengatakan bahawa yang menterjemah buku ini adalah sabit ibnu qurra dan ada yang mengatakan bahawa yang menterjemah bukunya adalah yusuf al-hajjah yusuf al-hajjah jadi uh, ini ada dua pandanganlah ala kuliah dontan memang buku ini uh, antara buku yang menjadi pegangan ataupun menjadi rujukan dalam tamadun Islam satu ketika dulu um, dan buku ini sangat mempengaruhi um pengetahuan ataupun asas-asas asas ilmu falak yang berkembang dalam Islam dan antara yang paling kita dapat lihat ialah uh, bagaimana um teori Ptolemy atau Ptolemy ini dengan teori geosentriknya seperti mana tuan-tuan dapat lihat dalam gambaran di slide eh uh, ni uh, di mana tuan-tuan um geosentrik ini um meletakkan bahawa bumi ini sebagai pusat pusat alam dan di mana langit-langit itu -langit, um, begitu juga dengan pembahagian 12 nama-nama zodiak ya. Eh. zodiak ada 12 uh, areas Aries dan sebagainya um, yang atau burush ya, eh, yang menjadi laluan matahari mengelilingi bumi dalam teori John Cedric juga telah diterima dalam tamadun Islam Uh, namun istilahnya disesuaikan dalam bahasa Arab uh, contohnya Aries uh, dinamakan sebagai Hamal uh, Scorpio disebutkan sebagai akrab dan lah baik uh, dan ini antara uh, contoh-contohlah bagaimana uh, uh, pengaruh uh, tamandu Yunani ya uh, sehingga dapat meng memberikan satu pengaruh yang kita kata sangat besar dalam tamadun Islam, dalam perkembangan yang falak dalam Islam. Uh, bahkan dalam buku yang juga saya rujuk uh, daripada Profesor Omar Syahril menyatakan bahawa nama-nama planet yang kita kenal dalam bahasa Inggeris pada hari ini tuan-tuan Mercury, Venus, Mars dan sebagainya pun sebenarnya diambil daripada tamadun Yunani. Uh, dan mereka merujuk kepada nama-nama ataupun dewa-dewa ataupun tuhan-tuhan mereka contohnya venus itu uh, merujuk kepada tuhan uh, ratu kecantikan uh, kerana venus itu uh, sering kali di apa ni uh, uh, dirujuk uh, ketika mana matahari sebelum matahari terbit maka akan kelihatan venus di sebelah um, ufuk timur dan dia kelihatan sangat cantik Uh, maka dinamakan uh, planet itu dengan latu kecantikan planet marikh pula uh, dinamakan sempena dengan nama tuhan perang uh, dalam dalam tamadun yunani kerana uh, mereka beranggapan bahawa planet marikh ini dengan ben, warnanya yang merah uh, sering kali menunjukkan bahawa planet marikh ini planet yang orang kata apa um, yang membawa kepada satu perkara yang buruk uh, oleh kuliah tuan-tuan ini antara pandangan-pandangan Uh, walau bagaimanapun saya pun pernah dengar Al-Fadil uh, Ustaz Tuan Guru kita iaitu Al-Fadil Ustaz Hanafiah pernah menyatakan bahawa nama-nama planet yang ada khususnya dalam bahasa Arab itu sebenarnya dinamakan uh, oleh Nabi Idris AS Allah Ta'ala Alam tuan ini sebahagian daripada ilmu yang saya kongsikan moga-moga insyaAllah bermanfaat. baik Tuan-Tuan Habis perbincangan kita dalam tamadun Yunani, Al-Qulihan nak sebutkan bahawa bagaimana tamadun Yunani memberikan suatu um, kata apa, uh, impak yang sangat besar uh, dalam tamadun Islam khususnya tuan-tuan uh, dalam terjemahan buku The Mathematical Synthesis ataupun Al-Majis itu uh, dalam buku, uh, buku Al-Majis. Baik tuan-tuan. Seterusnya tuan-tuan, uh, kita pergi pula ke dalam tamadun Melayu. Uh, saya kira uh, ini yang sangat menariklah Untuk kita sama-sama lihat Dalam tamadun ataupun dalam masyarakat Melayu um, Dalam buku sejarah Melayu Dalam buku sejarah Melayu um, Dikatakan bahawa Orang-orang di Kepulauan Melayu ini Pernah pergi ke Yunan Pernah pergi ke Yunani atau Pernah bertemu dengan orang-orang Yunan Dan di situ mereka bertemu dengan Haa uh, apa yang kita sebut sebagai uh, apa? Alexander Degree ataupun Iskandar. Uh, dan di situ tuan-tuan, um, dia menyatakan mungkin di situ juga uh, antara ilmu-ilmu yang diambil balik ke dalam tamadun Melayu itu antaranya ilmu-ilmu falak. Uh, ini antara salah satulah tuan-tuan uh, dalam catatan menyatakan bahawa uh, orang Melayu pernah pergi ke tamadun, pernah sampai ke Iskandariah ini dan kemudian bertemu dengan Iskandar Zulkarnain. Eh? Uh, dan di, daripada tamadun uh, yu, apa ni? Uh, Yunani inilah. Kemudian orang oh, oh, Melayu ketika itu uh, bukan sahaja balik dengan tangan kosong. Tapi balik membawa ilmu-ilmu. Dan antara ilmunya adalah ilmu-ilmu falak. Eh? Jadi ini salah satu daripada catatan yang Tuan saya kongsikan bersama. Baik. Um, dalam masyarakat Melayu, kemudian. Um, ada saya kami kami kongsikan dalam buku ini tuan-tuan. Uh, orang Melayu satu ketika dulu terkenal sebagai pelayar yang sangat hebat. Ini tuan-tuan, uh, statement ini sebenarnya bukanlah satu statement yang pelik, eh pelik kerana uh, dalam buku yang kalau tuan-tuan boleh baca juga buku Miftahul uh, Miftahul Melayu. Miftahul Melayu satu buku yang sangat uh, bagus untuk kita baca. Um, iaitu bagaimana um, antara kod yang dinyatakan dalam buku tersebut tentang bagaimana um, um, penulis-penulis sejarah menyatakan bahawa orang Melayu adalah orang yang pertama berlayar di lautan yang luas ini antaranya sampai ke lautan Pasifik kerana ketika, dan mereka ini mampu berlayar tanpa menggunakan kompas kerana ketika itu kompas belum dicipta uh, kompas belum dicipta dan Bagaimana mereka menentukan uh, arah ketika itu um, kerana orang, orang Melayu ketika itu dikatakan mereka ini sangat cekap dalam melihat um, menjadikan bintang-bintang sebagai panduan uh, arah bintang-bintang eh, ini sebagai panduan arah uh, dan uh, mereka ini juga bijak untuk membaca ombak-ombak uh, tu. Uh, jadi lihat ombak pun dah tahu dah ke mana arahnya Lihat gelombang lautan itu pun Mereka dah tahu dah uh, gelombang ini tandanya apa uh, Sampai satu tahap dengan melihat kepada uh, bentuk awan itu Dan juga sehingga melihat kepada pergerakan haiwan-haiwan Seperti burung dan juga ikan pun Maka ketika itu dikatakan orang Melayu ini sudah uh, boleh menentukan Uh, daratan itu berapa jauh dan di mana arah yang perlu dituju dengan dengan selamat. Jadi ini antaralah tuan-tuan catatan-catatan yang disebut um, bagaimana masyarakat Melayu satu ketika dulu adalah masyarakat pelaut ataupun pelayar yang sangat hebat. Dan antara buktinya adalah tuan-tuan dinyatakan uh, antaranya seperti mana yang ada dalam slide itu juga tuan-tuan saya besarkan sikit tu, supaya tuan, supaya tuan-tuan boleh nampak <tuh> Okey, iaitu dalam masyarakat Melayu ketika itu um, antaranya adalah disebut sebagai Panglima Awang uh, yang merupakan anak peribumi Melaka yang telah berjaya mengelilingi dunia pada abad ke-16 Masihi Sep, uh, dan ini tuan-tuan um, ada seperti mana saya paparkan di slide ini uh, asal antara uh, penulis yang ketika itu mengangkat um, memberikan nama panglima awang ini adalah novel yang telah diterbitkan um, dah lama tentang ni ya, uh, oleh uh, penulis yang namanya Harun Amin Rashid yang mana buku ini tuan-tuan antara buku yang wajib dibacalah satu ketika dulu di sekolah-sekolah untuk mereka yang nak ambil peperiksaan tetapi uh, dalam uh, antara novel ataupun buku yang mengangkat Uh, nama Panglima Awang ini adalah buku novel ini yang dikarang oleh Harun Abdul Rashid Yang mana dalam buku ini uh, mungkin dianggap sebagai uh, kata apa, cerita dongeng Ataupun mungkin dianggap sebagai satu cerita yang um, tak ada asas Tetapi sebenarnya bila dilihat kepada sejarah bahawa ada uh, seorang anak Melayu uh, Yang dikatakan um, telah ditawan Um, dan menjadi hamba kepada uh, ketika itu Magellan. Eh, yang kita sering merujuk Magellan itu sebagai orang yang pertama mengelilingi dunia. Uh, cuma ketika itu, em um, Panglima Awang ini telah diangkat dan diambil sebagai orang suhan Magellan dan ketika itu um, di, disebutkan bahawa bagaimana uh, Panglima Awang ini uh, yang akhirnya em um, menjadi orang kepercayaan kepada Magellan ini untuk menjadi petunjuk uh, bagi uh, mencari arah ketika mana mereka berlayar dan ketika itulah tuan, -tuan uh, bagaimana uh, Panglima Awang inilah yang akhirnya membawa uh, uh, misi untuk mengelilingi dunia itu menjadi satu kenyataan dan dalam dalam beberapa kajian yang dibuat tuan, tuan bila dirujuk kepada karakter Um, yang disebut sebagai palima awang dalam bahasa dalam panggilan Melayu kita ini um, mereka merujuk kepada em um, palima awang ini sebagai karakter yang ada pada orang-orang laut yang merujuk kepada uh, orang masyarakat Melayu ketika itu yang hidupnya ini memang kebanyakannya duduk di laut maka mereka ini uh, memang mahir dalam membaca ataupun dalam belayar sehingga mereka ini boleh membaca arus uh, bijak membaca perubahan ataupun tiupan angin dan dengan itu juga mereka ini uh, bijak juga membaca tentang cuaca dan sebagainya dan ini menunjukkan bahawa uh, keilmuan berkaitan dengan ilmu kelautan ini uh, juga satu ketika dulu tuan-tuan um, juga termasuk dalam uh, apa yang kita sebut sebagai ilmu falak ilmu falak uh, makni ilmu yang membaca tentang tiupan angin dan kemudian uh, membincangkan tentang uh, air pasang surut uh, ilmu yang membaca tentang pergerakan arus di lautan dan sebagainya maka ini membuktikan bahawa satu ketika dulu bahawa masyarakat Melayu uh, secara asasnya telah pun mempunyai pengetahuan yang sangat mendalam dalam ilmu-ilmu berkaitan dengan hal seperti ini dan uh, seperti mana yang saya kongsikan juga ini tentangnya dalam slide ini uh, yang ada petikan-petikan akhbar dan sebagainya itulah first man to sail uh, around the world was a Malay ini uh, apa yang ada diterbitkan dalam akhbar dan bagaimana uh, yang disebut sebagai panglima awang ini Uh, dalam bahasa Portugis dia tak sebut Palima Awang lah dia sebut Enrique Enrique uh, di, di Malaysia di Malaysia di Malaysia lebih kurang begitulah tentang namanya uh, dengan sejarah yang tuan-tuan boleh rujuk baliklah dalam penceritaan bagaimana dia mendapat nama tersebut dan sebagainya dan adalah orang mengatakan bahawa dalam cerita apa a um, yang kata-kata Sparrow itu uh, merujuk kepada palimaw awan wallahu taala alam tuan-tuan uh, baik baik tetapi ala kuliah tuan nak sebutkan di sini bahawa bagaimana dalam um, peng pelayaran itu sudah tentulah seseorang itu um, mestilah mahir dalam menggunakan peralatan-peralatan uh, seperti uh, kalau kita sebutkan bagaimana nak menentukan arah Uh, menentukan mata angin uh, kalau sekiranya ada peralatan-peralatan yang nak digunakan uh, maka ada rubuk mujayab, ada astrolab uh, dan perkara-perkara uh, inilah yang mengukuhkan uh, untuk menyatakan bahawa satu ketika dulu ataupun ilmu falak ini satu benda yang bukan asing dalam masyarakat Melayu dah ada dah, uh, dah ada dah cuma mungkin kerana uh, kerana kita uh, um, ataupun catatan-catatan yang satu ketika dulu mungkin ada Uh, tetapi wallahu ta'ala alam, tuan-tuan, mungkin kita tak merujuk ataupun kita tak dapat rujukan tersebut. Menyebabkan kadang-kadang kita pun tak tahu bahawa satu ketika dulu perjadikan Melayu kita ini sudah pun menguasai infalah satu ketika dulu. Dan tuan-tuan, um, saya pernah ditunjukkan oleh uh, uh, sahabat saya, Encik uh, Nur Azam ada saya nyatakan dalam buku ini iaitu Pandu Arah Falak Bugis. Itu satu manuskrip ya, satu manuskrip Pandu Arah Falak Bugis. Semua saya tak dapat nak tunjukkan dalam slide ini. Mereka saya cari balik tak tak jumpa tuan-tuan. Dan dia dikatakan disusun dalam abad yang abad ke-17 Masihi yang mana dalam Pandu Arah uh, Falak ini tuan-tuan yang digunakan oleh orang-orang Bugis untuk mem, untuk untuk pelayaran eh, untuk pelayaran. Jadi ini antara salah satu lagi lah tentuan antara bukti bahawa satu ketika dulu orang orang Melayu ni sudah menguasai ilmu falak. Dan um, sebahagian daripada bila kita bincang tentang perkembangan ilmu falak dalam masyarakat Melayu juga tuan-tuan maka antaranya um, seperti mana tuan-tuan lihat dalam slide ini ada uh, buku batu bersurat Uh, terengganu uh, Batu Bersurat Terengganu uh, hmm. Tidak dapat dinafikan lah tuan-tuan Mungkin um, di Batu Bersurat Terengganu ni Kalau nak katakan hubung kaitnya dengan perkembangan ilmu falak dalam masyarakat Melayu ni Secara signifikannya wallahu ta'ala alam lah tuan-tuan Tapi nak katakan bahawa uh, Bila ada ungkapan ataupun ada catatan dalam Batu Bersurat ini. Uh, nak menyatakan bahawa dan dia, tuli, dia tulis, ditulis pula dalam bahasa Melayu lama maka sudah pastilah Uh, tuan dan uh, yang menulisnya uh, yang mengarangnya ataupun dalam masyarakat ketika itu sudah ada pengetahuan-pengetahuan berkaitan dengan ilmu ilmu uh, falak ini. Baik. Antaranya tuan-tuan uh, yang saya boleh kongsikanlah seperti ada dalam buku kita ni halaman 21. Oh saya lupa pula tuan-tuan nak tulis uh, buku eh buku. Baik, um halamannya, halaman 21 ni uh, dalam catatan di batu bersurat Uh, di Terganu itu disebut bahawa um, Saya tertinggal sepatutnya saya ambil daripada Jumaat di bulan Rejab uh, Ini saya ambil terus di tahun Saratan eh. uh, Sepatutnya saya ambil daripada Jumaat uh, Di bulan Rejab Di tahun Saratan Di Sasana Kala baginya Rasulullah Telah lalu 702 Baik Kalau kita lihat tuan-tuan statement ini Kenyataan ini sangat bernilai kerana Dia menyatakan dari sudut takwim ya eh, takwim yang yang takunya salah satu daripada benda yang kita bahaskan dalam dunia falaklah dan bila kita sebutkan tentang um, beberapa term yang sangat menarik untuk kita lihat di sini um, maka um, dalam batu bersurat ini dah menunjukkan kepada kita bahawa suatu perkembangan yang telah pun ada dalam masyarakat Melayu ketika itu tentang pengetahuan berkaitan dengan penyusunan takwim dan penyusunan takun. Maka kata uh, dalam dalam batu surat ini disebut sebagai syaratan. Uh, ini yang saya kongsikan tadi bahawa dalam um, ini disebut sebagai syaratan ini um, ada dua penulisan seperti mana yang saya kod di dalam buku ini yang mana um, syaratan ini diterjemah sebagai syaratan yang mana syaratan ini merujuk kepada burush. Uh, cancer iaitu burus ketam tu uh, burus ketam dan ada sebahagian penulisan tentang merujuk uh, syaratan ini kepada uh, burus yang berada uh, manzilah bulan yang berada dalam burus hamal uh, jadi ada dua pandangan cuma dalam apa yang dihisap ataupun yang diterjemahkan oleh ahli falak yang terkenal di Malaysia uh, Almarhum Tuan Haji Umar Khair bin Taib Uh, diterjemahkan bahawa uh, tahun yang disebutkan ini Merujuk kepada 6 rejab 702 hijrah 6 rejab 702 hijrah Kerana um, yang disebut sebagai baginda Rasulullah telah lalu 702 itu merujuk kepada tahun hijrah uh, Merujuk kepada tahun hijrah Dan ketika mana uh, Almarhum Tuan Haji Umar Khair bin Taib Uh, melakukan pengiraan uh, di mana pada 6 recap, 702 hijrah itu menunjukkan bahawa bulan berada di buruj saratan uh, bulan berada di buruj saratan maka ketika itulah uh, untuk mengukuhkan bahawa uh, tarikh uh, batu musurah ini adalah merujuk kepada tahun 700 uh, uh, Hijrah baik Um, dan tuan-tuan sahabat saya, uh, Encik Nur Azam, telah uh, melakukan semakan berdasarkan simulasi lah. Simulasi, um, dia maklumkan menggunakan simulasi uh, Steri Night. Dan beliau dapati bahawa bulan dan juga mustari berada di buru syaratan pada tarikh 10 hingga 11 rejab. Uh, maknanya tahun sama 702, uh, bulan sama bulan rejab. Uh, cuma uh, tarikh yang dapat itu agak berbeza sedikit lah 10 hingga 11 yang mana kalau kita lihat uh, bulan 10 hingga 11 ataupun 10 uh, Rejab ini uh, bersamaan dengan lebih kurang uh, tentuan dalam tarikh masihinya adalah 1 Mac uh, 1303 1 Mac 1303 uh, ya yeah. ini uh, berdasarkan kepada tarikh masihi yeah. berdasarkan kepada tarikh masihi baik Okey, jadi tuan-tuan antaranya yang bila kita lihat di sini makna perkembangan uh, ilmu falak dalam masyarakat Melayu ini kalau kita dapat lihat dalam batu-batu uh, bersurat yang mencatatkan tarikh itu juga menjadi uh, satu petunjuk kepada kita tentang perkembangan. Mungkin kalau nak katakan penguasaan itu, Allah tuan-tuan mungkin perlu pada kajian lanjutlah. Saya serahkan kepada pakar-pakar lah untuk bincangkannya. Tapi nak mengatakan sini bahawa perkembangan ilmu falak itu sudah pernah ada dalam masyarakat Melayu uh, seawal-awal uh, dalam tujuh tahun 700 hijrah itu sendiri pun dah ada dah. Yeah? Dah ada dah. Baik. Dan uh, kita tambah sikit lagi tuan-tuan. Itu dalam tamadun ataupun di tanah Melayu kita ni juga ada satu takwim yang dinamakan takwim uh, dalam buku Mukhtasar ni tuan-tuan kita sebut sebagai takwim piam ha takwim piam takwim piam ni tuan-tuan uh, istilah yang disebut oleh orang, -orang Kedah takwim piam ataupun nak lagi Kedah lagi tuan-tuan bunyi takwim pema ha, dia, dia, dia disebut takwim piam ataupun takwim pema uh, kalau ikutkan bahasa uh, standardnya takwim piama takwim piama baik uh, bagi sahabat-sahabat tuan-tuan uh, yang berada di Kedah saya tak pasti sama ada ada tidak lagi takwim ini diterbitkan Uh, yang mana takwim ini diterbitkan bersama-sama dalam takwim uh, solat. Dan bersama takwim Hijrah dan juga takwim Masihi uh, diterbitkan sekali um, takwim Piyama ini. Baik. Yang mana takwim Piyama ini uh, merujuk kepada perubahan musim dan juga pergerakan matahari di mana fungsi utamanya ketika itu diterbitkan di negeri Kedah. Uh, di negeri Kedah ketika ketika uh, itu nanti. Uh, a takwim Piyama ni um, kalau dilihat yang paling popularnya di Kedahlah dalam penulisan-penulisan ni tu. Um, adalah untuk menyesuaikan aktiviti penanaman padi dengan perubahan musim. Uh, jadi nak tanam padi, uh, nak tahu musim uh, apa sesuai untuk mula nanam, uh, musim apa untuk mula masuk air. Uh, nak, nak semai benih bila nak tanam padi dan sebagainya itu berdasarkan kepada takwim piyama. Dan tuan-tuan dalam takwim piyama ni uh, menariknya juga uh, di, pernah diulas oleh Pak Khir. Uh, Almarhum Pak Khir tuan-tuan dalam bukunya Takwim Hijriah Khairiyah eh, dalam takim, bukunya Takwim Hijriah Khairiyah dan beliau menyatakan bahawa um, Antara salah satu um, keunikan Tuan-Tuan Takim Piyama di Kedah ini kerana uh, mereka telah merekodkan kejadian-kejadian alam uh, yang berkaitan dengan uh, tumbuh-tumbuhan dan juga haiwan um, yang mengikut musim-musim ini sudah pun ada dan dicatatkan sejak daripada tahun 1939 sehingga 1945. Dan Daripada tahun 1939 sehingga 1945 dan uh, uh, ia ada dicatat dengan lengkap ya eh, dicatat dengan lengkap namun kata pak ahli bahawa um, tetapi pada hari ini kena susun semula kerana ada kesan perubahan daripada tanah dan pembangunan yang ada di di, di kawasan kawasan itu menyebabkan bahawa uh, takun piyama ini uh, mungkin nak kena kena dirombak baliklah nak semak balik dan menariknya tuan-tuan menariknya uh, saya bacakan sedikit uh, bagaimana catatan takwim piyama uh, ini Okey. Uh, kalau kita ikutkan kita sekarang ni dalam bulan Mac dalam bulan Mac dalam takwim piyama bulan Mac ni disebut sebagai dia dalam bulan 5. Kerana dalam bulan 5 ni ketika mana burus Aries ya yeah, burus Aries. Okey. Kalau burus Aries ni dah ada dalam bulan bulan uh, disebut sebagai bulan 5 dia disebut bulan 3 dia sebut bulan 5 tuan-tuan eh. Uh, bulan bulan lima ni pula disebut sebagai dikira sebagai bulan lima okey uh, antara antara um, musim ataupun catatan dalam takwim yang mau berkaitan dengan uh, cuaca dan sebagainya disebut bahawa uh, pada bulan ini uh, mas, masa panah mengkarung ha, masa panah mengkarung bertebangan binatang berbari uh, binatang bari uh, pada 15 uh, bulan ini pada 15 bulan ini hilang bayang-bayang rembang dalam negeri Kedah. Uh, maknanya tuan-tuan, ketika mana uh, matahari rembang tu, tiang tu hilang. Hilang bayangnya. Dan negeri-negeri yang berhampiran dengannya pada 15 bulan. Uh, musim membakar dan meneruh bagi peradang-peradang pada akhir bulan ini hendaklah disiap angkat belak-belak. Uh, ini sebagai contoh tuan-tuan. Bagaimana takun piyama ini dijadikan panduan uh, oleh masyarakat awam untuk menyusun aktiviti harian mereka dalam pertanian ataupun dalam bidang-bidang pertanakan dan sebagainya. Okey. Uh, contoh tuan-tuan saya sebutkan dalam bulan asal, bulan-bulan, bulan satu. Eh, bulan satu. Disebut musim anak ikan mudik tuntun. Tung mudik kerana bertelur burung balai panggang katok. ah ha, balai panggang katok pula ni. Masa perbuat ubi ara, rebung buluh nipis mulai tumbuh air ban. Penghabisan di kedah ban ni. Ban ni tempat orang kedah faham lah. Ban tu tempat antara bendang, tempat jalan tengah-tengah tu -tengah, sebut ban kan dan ribut menyapa pantai wallahu a'lamu bin ghaib Tonton ini uh, catatan yang menarik tuan-tuan dalam buku uh, takwim hijrah Khariyah yang dikarang oleh almarhum pak khair uh, berkaitan dengan ini. baik dan ini tuan-tuan juga menjadi salah satu bukti lah bahawa uh, bagaimana uh, masyarakat Melayu satu ketika dulu dah ada ilmu falak ni di kalangan masyarakat Melayu uh, cuma tuan-tuan pada hari inilah kita nak polish balik dan nah, angkat balik ilmu falak ini supaya uh, dan kalau tuan-tuan uh, boleh rujuk kepada kuliah-kuliah tuan guru kita Al-Fadil uh, Ustaz Hanafiah beliau pun telah menyusun uh, takwim-takwim dan seringkali uh, dalam kuliah-kuliah yang dibuat tu ada beliau menyebutkan tentang uh, dan beliau telah terbitkan takwim-takwim dalam uh, bulan hijrah dan juga bulan Masihi pada setiap tahun dan apa yang berlaku pada uh, pada tarikh-tarikh itu uh, ada, beliau telah terbitkan tentang, uh, tuan-tuan boleh rujuklah kepada Fadil Ustaz Hanafiah uh, beliau ada terbitkan, disusun, beliau telah susun balik, takwim dalam bentuk macam kita kata piyama ni lah uh, dan merujuk kepada apa yang akan berlaku pada bulan-bulan tersebut -bulan uh, dan yang berlaku tu hanya berkaitan dengan uh, pertanian dengan haiwan dan juga tumbuh-tumbuhan dan juga apa serangga-serangga uh, uh, disebut dalam tu baik Alhamdulillah tuan-tuan uh, habis pembicaraan kita secara ringkasnya tuan-tuan dalam perkembangan-perkembangan yang kita sebutkan tadi um, daripada tamadun ataupun tamadun Mesir Purba, masyarakat Arab tamadun Yunani dan juga masyarakat Melayu. Alakulihal, dia nak sebutkan di sini bahawa um, dalam perkembangan ilmu falak tersebut bahawa um, daripada tamadun-tamadun ini adalah lah, ah, akhirnya kita, kita dapat lihat di sini kita dapat lihat bahawa ilmu falak itu telah berkembang Uh, daripada dulu lagi, uh, daripada dulu lagi yang kalau kita bincangkan daripada awal perbincangan kita, kita dah sebut bahawa antara uh, pengasas ilmu falaknya ataupun mereka yang mula-mula mengasasi ilmu falak ini adalah uh, ala Nabi Idris alaihissalam dan dalam pandangan yang kedua yang kita kongsikan, uh, Hasib Karimuddin bin Daniel ini anak kepada Nabi Daniel. Maknanya tuan-tuan, kita dapat lihat bahawa perkembangan ilmu falak ini uh, berpindah rendah ah uh, lagi pada satu tamadun ke satu tamadun menguasai ilmu falak ini sehinggalah tuan-tuan yang ada pada kita lihat pada hari ini sebab tu um, kita dapat lihat bahawa disiplin ilmu falak ni pun dia semakin dia semakin dia berubah uh, mungkin kalau tuan-tuan yang ambil astronomi ataupun falak di universiti pada hari ini tak belajar dah uh, berkaitan dengan takwim piyama ni nak tahu bila nak mengetam padi uh, bila apa ni, nama kita apa nama tadi a uh, kan mula uh, bertelur uh, kita tak belajar dah berkaitan dengan hal tu kan mungkin uh, mungkin pelik pula kalau kita nak belajar ilmu falak dalam bentuk itu di sekolah atau di di universiti di kolej dan sebagainya uh, tetapi um, ilmu falak yang kita belajar pada hari ini uh, telah di uh, apa ni disusun kembali uh, silibus-silibusnya uh, apa yang ada dalam tu dan hari inilah tentunya apa seperti kat mana uh, buku mukhtas ilmu falak ni uh, yang lebih kepada perbahasan dalam uh, hubung kait dengan perbahasan dalam hukum-hukum fiqah yang uh, waktu solat, arah dan sebagainya uh, dan mungkin kalau tuan-tuan belajar-belajar -tuan, uh, yang uh, belajar di peringkat universiti tentang astronomi, uh, belajar tentang hukum-hukum uh, fizik uh, dan sebagainya yang termasuk juga dalam ilmu falak jadi ini perkembangan ilmu falak dan kita dapat lihat bahawa um, bagaimana bagaimana pentarifan dan juga disiplin yang itu berkembang dan berubah daripada semasa ke semasa. Dan tuan-tuan, pada halaman 21 dan juga 22 itu ada saya masukkan uh, kita masukkan sedikitlah uh, sedikit rumusan dalam bentuk jadual tentang perkembangan tamadun ataupun sumbangan yang telah pun ada dalam setiap tamadun uh, bila, uh, merujuk kepada tamadun Mesir, purba masyarakat. Arab, uh, masyarakat Yunani dan tamadun uh, masyarakat Melayu. Sebabkan saya contohnya tuan, tuan, tak ini tidak bermakna uh, tamadun tamadun lain tu tak ada. Uh, dia ada tetapi saya kita tak masukkan kerana dia hanya sempitah lalu saja. Seperti mana saya sebutkan sebelum ini bahawa ilmu falak ni bukan saja ada pada tamadun-tamadun yang kita kata tamadun-tamadun hebat tamadun-tamadun besar ni. Tetapi juga ada dalam masyarakat-masyarakat. Kita kata masyarakat, -masyarakat orang asal orang asli dan sebagainya. Uh, seperti mana yang dikaji oleh saya uh, lihat satu kajian menarik uh, antaranya dibuat oleh uh, Cik Fatini. Uh, yang menarik bagaimana mengkaji tentang uh, penggunaan uh, ilmu falak ini uh, di kalangan masyarakat orang asli atau orang asal dalam menentukan masa uh, untuk pertanian bila nak mengairi ikan menangkap ikan di sungai dan sebagainya. Ini antara benda yang menariklah yang dan saya rasa satu perkongsian juga daripada sahabat-sahabat uh, sahabat kita daripada Sabah yang ada WhatsApp saya uh, berkaitan dengan bagaimana masyarakat di, di tempat beliau ada jadual yang sangat menarik uh, berkaitan yang mungkin kaitannya tu kalau sepintas lalu macam, nampak macam tanjim. Tetapi walau tak nak alam tu tuan, um, Mungkin kalau kita kaji secara base mendalam uh, mungkin kita akan dapat lihat ada ada di sebalik itu ada uh, rasionalnya ya eh? ada rasionalnya wallah tana ala, baik tuan. Jadi untuk uh, masa masih berbaki ini saya nak pergi kepada tajuk Baru iaitu uh, tentang ilmu falak dan umat umat Islam. <coughs> ilmu falak dan umat Islam. Okey dah tuan-tuan. Okeh wah ni. Allah. Okey. Yeah. Uh, yang kita nak bincangkan tajuk ni kalau sempat tuan-tuan ilmu falak dan umat Islam. Baik. Um, perbincangan tu tuan sangat membincangkan uh, nak menunjukkan bagaimana ilmu falak ni bukan sesuatu yang asing di pada masyarakat umat Islam eh? Ha, dan bila kita sebut sebagai umat Islam tu yang kita sebut umat Islam tu bukan kita ha, sejak pada zaman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam selam sehinggalah uh, pada zaman khilafah-khilafah daripada umayyah kepada abbasiyah uh, berpindah kepada andalusia kemudian berpindah kepada di sebelah apa ni timur uh, di sebelah mana uzbekistan dan kemudian berpindah ke ottomania dan itu yang kita sebutkan um, tarifan dalam tajuk kita ni din falak dan umat islam dan sesuatu yang um, menarik untuk kita sebutkan dan saya yakin bahawa kita semua setuju tentang hal ini bahawa um, bila kita sebut tentang perkembangan ilmu falak maka uh, takkan lengkap sebenarnya um, kita bincangkan tentang sejarah ilmu falak itu tanpa menyebut nama-nama besar yang mana nama-nama besar ni terdiri daripada tokoh-tokoh ilmuwan Islam seperti Al-Farghani, Ibn Yunus, Ibn Sina, Al-Biruni, Al-Khawarizmi Allah boleh nak dipisahkan bila kita bincang tentang perkara menarik yang juga kalau kita lihat um, apa yang disebutkan apa yang disebutkan um, ini perkara yang juga saya dah kongsikan bersama sebelum ini um, dia disebutkan oleh Profesor Muhammad Ilyas eh disebutkan oleh Profesor Muhammad Ilyas bahawa falak ini sangat unik kerana um, antara statement yang disebutkan bahawa tidak ada masyarakat agama lain tidak ada masyarakat agama lain yang sebegitu banyak berinteraksi dan bergantung pada astronomi ataupun pada ilmu falak baik untuk tujuan awam maupun keagamaan eh? seperti masyarakat Islam maknanya kalau dari sudut tujuan awam kita menyusun takwim bagi apa ni bagi dalam urusan pentadbiran tujuan takwim bagi kita nak bercucuk tanam mengetahui musim dan sebagainya bahkan yang lebih signifikannya adalah dalam urusan keagamaan ya eh? dalam urusan keagamaan kita nak berpuasa kita nak berhari raya kita nak mengira tentang uh, jumlah tahun uh, menetapkan bulan-bulan tertentu dalam ibadat dan sebagainya sangat berkait rapat dalam dunia ataupun dalam ilmu falak. Maka tidak heranlah disebut bahawa bidang ilmu falak ini mendapat perhatian istimewa daripada ahli sains dan negara Islam semasa era kegemilangan tamadun Islam yang disebutkan jumlah tahun itu itu kira-kira 350 tahun di mana umat Islam berada pada tahap yang tertinggi ketika itu menguasai ilmu falak dan Uh, ilmu falak ketika itu telah diberikan suatu uh, tahap ataupun satu kefarduan dengan fardu kifayah. Ini statement yang telah disebutkan oleh uh, Profesor Muhammad Ilyas dalam buku ini yang saya kongsikan lepas itulah uh, iaitu berkaitan dengan uh, ilmu uh, apa ni uh, astronomi Islam dan perkembangan sains. Okey baik. Cuma tuan em menariknya um, disebutkan dalam buku ini antara daya dorong paling besar uh, kenapa umat Islam um, berusaha untuk menguasai infalah itu adalah kerana daripada perintah agama. Ha, ini perkara yang menarik tentang maknanya Uh, antara daya dorong yang paling besar, kenapa umat Islam satu ketika dulu bersungguh-sungguh menguasai nufalat ini adalah kerana ia datang daripada perintah agama yang insyaAllah saya kongsikan nantilah. Ini statement yang disebutkan oleh uh, Profesor Umar Ilyas. Baik, hantar. Dalam masa berbaki ini, saya pergi laju sikit. Baik, hantar. Uh, gambar ini menunjukkan antara um, perkara menarik tentuan bila kita bincang tentang sejarah uh, sains. Uh, sejarah sains. Uh, saya bukan orang sains tuan-tuan tapi saya hanya kut apa yang disebutkan dalam beberapa buku yang saya rujuk. Antaranya tuan-tuan um, bila kita bincang tentang sejarah sains itu, sering kali disebutkan bahawa uh, sains itu bermula daripada tamadun uh, Greek, uh, Rome, uh, uh, China, India dan selepas itu tuan-tuan uh, seolah-olahnya uh, hilang dan kemudian bangkit semula pada zaman renaissance di Eropah dan kemudian apa yang ada pada dunia Eropah pada hari ini. Uh, dan ini tuan-tuan ah sepatutnya uh, yang yang ada pada em um, kosong pada, selepas daripada tamadun Greek, uh, Rom, uh, Yunani, uh, tamadun Cina, India ini di sinilah um, peranan umat Islam Ha, dalam era sekitar tahun 600 hingga 1300 Masihi a ha, makni tamadun Islam ketika inilah menguasai ilmu ha, sains ataupun khususnya kita bincangkan tentang ilmu falak dan ketika itu masyarakat Eropah berada pada dark age iaitu pada masa disebut zaman kegelapan ketika itu dan hal ini sesuatu yang sangat menarik kerana ini membuktikan bahawa Tamadun Islam pernah menguasai ilmu falak satu ketika dulu dan sesuatu yang tak dapat dinafikan bahawa ilmu sains ataupun ilmu falak yang ada pada hari ini adalah ilmu yang um, yang kata apa um, telah pun disebutkan ada satu statement yang saya tak ingat siapa yang buat disebut bahawa uh, masyarakat Eropah pada hari ini sebenarnya berdiri di atas bahu uh, gergasi yang gegasi itu merujuk kepada tamadun islam maknanya uh, tamadun dunia pada hari ini uh, melib yang melibatkan uh, tamadun keilmuan khususnya dalam bidang nufalak uh, terhutang beli kepada tamadun islam kerana tamadun islam lah yang menyambung legasi uh, daripada tamadun tamadun dulu uh, dan kemudian daripada pada tamadun Islam lah akhirnya wujud uh, ilmu falak pada hari ini dan tuan-tuan uh, ada saya kongsikan gambar di sebelah tu uh, itu gambar Dr. Fuad Sazgin Dr. Fuad Sazgin yang kalau tuan-tuan ingat uh, beliau pernah uh, datang ke Malaysia satu ketika dulu dan beliau telah buat satu pameran uh, berkaitan dengan peralatan-peralatan peralatan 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 Allahu akbar Peralatan, peralatan ke mana beliau apa ni, menjadi pensyarah di Universiti Frankfurt, Jerman. Uh, beliau ni seorang Turki, uh, bermaksud Turki tetapi beliau mengajar di Universiti Frankfurt, Jerman dan beliau telah menjalankan kajian tuan-tuan uh, dalam tempoh yang sangat lama dan beliau telah mengeluarkan kajian uh, dalam lingkungan tuan-tuan uh, Uh, disebutkan bahawa beliau telah menjalankan kajian terhadap 1.5 juta manuskrip Arab dan telah menghasilkan 20 jilid buku uh, tentang kajian berkaitan dengan um, Pakatan-Pakatan Falak dan beliau um, mengeluarkan ataupun mereka balik uh, Pakatan-Pakatan Pak Falak yang ada dalam kitab-kitab tersebut dan beliau uh, hasilkan uh, bukan sahaja dari sudut uh, duplicate uh, macam kita kata barang mainan tetapi memang boleh digunakan. Contohnya macam alat-alat yang ada dalam gambar ni lah. Seperti astrolab, seperti apa ni, uh, globe uh, dan beberapa peralatan-peralatan falak lain lah kalau tuan-tuan dapat lihat di sini dan tuan-tuan pernah uh, melawat uh, dia punya uh, pameran satu ketika dulu. Baik. kan? okay, saya pergi laju sikit dan uh, kehebatan uh, umat Islam satu ketika dulu sebenarnya sudah pun uh, terselah ataupun terakam ketika mana kita melihat kepada nama-nama uh, uh, apa ni kawah-kawah di bulan disebut kerana kawah-kawah di bulan disebut uh, juga menggunakan nama-nama tokoh-tokoh ilmuan dalam bidang astronomi uh, antaranya seperti mana yang saya catat ni al-Jabir as-Sufi Thabit Uh, azam kanid dan sebagainya cuma nama-nama ini kalau kita rujuk mungkin anak-anak kita melihat nama-nama ini kalau lihat dalam uh, peta uh, bulan yang dikeluarkan oleh Uh, dalam dalam bidang astronomi nama-nama uh, ni tak disebut Asyfi maka kita disebut Az-Zufi uh, contoh macam Zarqali disebut Arzakal uh, Jabir Jabir itu tak sebut Jabir tapi disebut sebut uh, jadi kadang-kadang nama-nama ni diomputihkan maka anak-anak kita tu mungkin dapat lihat bahawa itu sebenarnya dalam bahasa Inggeris baik okay, Tuan uh, kita dah melangkaui masa yang ditetapkan uh, dah terlebih 1 minit tuan-tuan Okay. Jadi insyaAllah saya berhenti pada tajuk um, ilmu falak dan umat Islam ni InsyaAllah nanti tuan-tuan kita akan masuk dalam uh, era permulaan uh, Bagaimana pada zaman baginda Nabi Muhammad SAW Nabi Muhammad SAW telah meletakkan batu asas untuk perkembangan ilmu falak satu ketika dulu Dan insyaAllah kita akan bincangkan uh, dalam kuliah yang akan datang Tentang bagaimana uh, tamadun Islam berkembang uh, bersama-sama dengan ilmu falak dan tajuk ni tuan-tuan antara tajuk yang engkata apa sangat sangat menariklah untuk kita bincang uh, melihat kepada tamadun Islam satu ketika dulu sebagai tamadun yang menguasai ilmu falak yang mana inilah antara perkara-perkara uh, yang sebenarnya um, perlu kita kongsikan bersama dalam masyarakat terutama di masjid dan surau semakin insyaAllah allah eh. ya baik tuan-tuan jadi uh, sebelum mengakhiri kuliah kita pada malam ni saya ucapkan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan asal koordinator Sartiza tuan guru yang sudi bersama-sama dengan kita pada malam ini alhamdulillah yang share yang yang kongsikan yang komen dan sebagainya terima kasih banyak tuan-tuan Sahabat-sahabat uh, daripada Jabatan Bukti Negeri Sembilan Sahabat-sahabat daripada Jabatan Bukti Perak Sahabat-sahabat uh, yang uh, Mungkin tuan-tuan mengikuti Program kita pada malam ni ala kuliah Terima kasih semua dan insyaAllah tuan-tuan Moga-moga Allah Ta'ala uh, memberikan kesempatan Kepada kita bertemu dalam Seri kuliah yang akan datang Seri yang ketujuh dan kita masuk dalam Bulan uh, Syakban Uh, dan moga-moga Allah Ta'ala menjaga usia kita Untuk kita terus uh, berada dalam kesihatan Dalam keimanan Untuk kita berada pada bulan Ramadan InsyaAllah Wa ta'ala Allah Wallahu ta'ala alam Aku liqalihadha Wa astagfirullahaladzim Assalamualaikum Warahmatullahi ta'ala Barakatuh Terima kasih semua InsyaAllah Moga-moga kita bertemu lagi Wallahu ta'ala alam